Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa nasurahu wa man walah amma ba' Baik insyaAllah kali ini kita akan masuk kepada topik yang seterusnya iaitu topik yang keenam. Eh, Di mana topik yang keenam ini kita akan membicarakan berkenaan dengan perkembangan sains dan teknologi dalam tamadun Islam. Eh? Setelah mana kita membicarakan pada topik ketiga, empat dan lima iaitulah berkenaan dengan ayat-ayat Al-Quran serta hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang ada kaitan dengan perkara-perkara yang melibatkan sains dan teknologi secara perbincangan saintifik dari sudut kosmologi, Kemudian dari sudut alam sekitar dan kemudian dari sudut sains dan kesihatan Untuk top yang ke-6 ini kita nak soroti kembali Di mana dalam tambah dunia Islam aa, juga tidak terkecuali dari sudut pembangunan dan perkembangan sains dan teknologi Malah kita akan lihat tokoh-tokoh dan juga Islam juga menerajui dari sudut sains dan teknologi ini aa, Pada era kegembelangan Islam yang terdahulu baik Hasil pembelajaran daripada topik indah ini yang kita harapkan ialah para pelajar dapat menjelaskan sifat rajin dan bersungguh-sungguh dalam menuntut ilmu. Ini kerana uh, di antara uh, hasil perkembangan, kemajuan yang dicapai tadi itu adalah hasil daripada umat Islam yang dahulu zaman kegemilangan adalah mereka yang meletakkan kepentingan ilmu dan kerajinan dalam menerokai sesuatu bidang tersebutlah. Dan seterusnya pelajar dapat menghayati nilai kerjasama dalam semua aspek kehidupan, terutamanya dalam sesebuah organisasi dan pertumbuhan. Ini kerana uh, perkembangan itu berlaku apabila uh, peranan setiap orang tadi itu dalam uh, posisi dan juga bidang masing-masing dan perkara tadi itu membuahkan hasil uh, kegemilangan Islam dengan pencapaian-pencapaian yang tidak hanya kita panggil asas dari sudut uh, agama tetapi dari sudut pengurusan duniawi juga dapat kita kecapi eh maka di situlah penting hasil belajar tadi itu kita dapat apply kerjasama kan maka di situlah masing-masing mempunyai kepakaran bidang uh, untuk di uh, dikerjasamakan dijalinkan kerjasama uh, kemudian dari sudut bidang-bidang uh, uh, pengajian pembelajaran ini diintegrasikan yang mana uh, kita boleh lihat bagaimana Islam adalah membawa kepada kebaikan dunia akhirat Menerajui kesejahteraan dunia sehingga ke, ke akhirat Baik. Pengenalan perkembangan sains dan teknologi dalam tamadun Islam mencerminkan keunggulan peradaban Islam Waktu nila uh, tamadun Islam itu uh, dari sudut uh, perkembangan sains yang berlaku antara abad ke-7 hingga abad ke-14, Tabadun Islam menyaksikan ledakan pengetahuan yang merangkumi bidang matematik, astronomi, perubatan, fizik dan juga kejuruteraan. Eh? Antara yang terkenal dan dalam catatan sejarah iaitu institusi intelektual seperti Bait al-Hikmah di Baghdad bukan sahaja berfungsi sebagai pusat penterjemahan kerana karya-karya Yunani dan Farsi tapi juga sebagai tapak lahirnya inovasi yang baru. Eh? sumbangan para ilmuan Islam bukan sahaja membangunkan pengetahuan dalam kalangan masyarakat Islam tetapi juga mempengaruhi perkembangan intelektual di di Eropah. Kalau kita uh, dalami sejarah dunia ketika itu kita boleh lihat Islam uh, dalam keadaan membangun dan berada di kemuncak manakala zaman Eropah berada pada zaman sisi gelap dark age eh. Walau bagaimanapun kepentingan sumbangan ini sering kali dipinggirkan dalam naratif sejarah moden. Eh, yang lebih memberi perhatian kepada pencapaian peradaban-peradaban barat. Uh, seolah olah dalam Islam ini tidak ada apa-apa kita panggil kemajuan dan perkembangan uh, yang uh, apa yang merujuk kepada sains dan teknologi. Eh. Maka ini antara sisi gelap yang di disembunyikan menunjukkan seolah-olah uh, benda sains dan teknologi ini terasing daripada Islam. Sebabkan itu subjek ini kita daripada awal topik yang pertama kita menjelaskan apa maksud justifikasi sains dan teknologi, bagaimana sains dan teknologi menurut perspektif Islam dan pada topik yang kedua kita menceritakan bagaimana Al-Quran dan hadis Nabi yang merupakan itu wahyu daripada Allah dan menjadi pada umat Islam itu juga menunjukkan adanya kaitan dari sudut saintifik kerana wahyu tadi itu bersifat mengatasi Zaman dan merentasi waktu ha? Pada ketika wahyu taditi dituduhkan Membuktikan dalam Islam juga Adalah sangat dekat dengan perkara yang dibincangkan Salah satunya berkaitan dengan sains dan teknologi eh? Baik sumbangan tamadun Islam terhadap perkembangan sains dan teknologi Telah diiktiraf oleh ilmuwan dunia masa kini George Sarton seorang sejarah dunia Telah membahagikan kronologi perkembangan sejarah sains dan teknologi Dalam tamadun manusia sebagaimana berikut Ya eh? Jadi ini di antara dia punya garis masa perkembangan sains dan teknologi tadi tu. Kalau kita lihat tahun 4500 uh, 450 sebelum masih sehingga 500 masih zaman Plato ini zaman tamadun Yunani. Kemudian tahun 600 masih sehingga 700 masih keunggulan tamadun Cina. Kemudian tahun 750 sehingga 1100 Masihi zaman kegemilangan sains dan teknologi muslim. Selepas tahun 1100 Masihi, zaman kecemerlangan sains dan teknologi barat. Eh. Ini uh, antara kita panggil perubahan dari sudut uh, perkembangan uh, tamadun dunia uh, yang mana lead dari sudut penguasaan dan juga perkembangan sains dan teknologi tadi tu Capaian sains dan teknologi daripada ketamadun Islam melalui pendidikan dan pengajaran yang merupakan aset terpenting dalam perkembangan sains yang dicapai oleh barat dan dunia masih kini Kerana selepas daripada itu barulah uh, barat pula yang kita panggil menerajui selepas kita boleh lihat dunia Islam tadi itu dah semakin bila daerah kegemilangan dan dia menurun maka barat pula uh, dari sudut menerajui sehinggalah sekarang ini eh. baik Okey, apakah faktor perkembangan sains dan teknologi dalam Islam? Tamadun Islam mencapai kemajuan besar dalam sains dan teknologi hasil daripada gabungan faktor dalaman dan luaran yang saling melengkapi. Ya, kita boleh lihat di sini ada dinyatakan lima faktor tersebutlah. Eh. Faktor yang pertama adalah dorongan nilai-nilai keagamaan itu sendiri. Ha, sebab apa? Sebab kandungan dalam ajaran Al-Quran dan As-Sunnah menggalakkan umatnya mencari ilmu. Kan macam kita bincangkan bila Allah Ta'ala mention dalam Al-Quran tentang kulit kenapa apabila Allah Taala ceritakan orang kafir di akhirat akan dibakar dan apabila kulit mereka itu terbakar hangus Allah Taala kata dia akan gantikan dengan kulit yang lain kenapa Allah Taala mention kulit ha, maka di situlah menjadikan oh, uh, umat Islam menerokai, mengkaji apa kaitan pada perkara ini kan eh? ha, dan juga kita boleh lihat wahyu pertama wajibkan mencari ilmu ikra bismi rabbikal ladzi ha, maka Islam adalah agama ilmu kerana menyuruh manusia itu belajar membaca itu adalah salah satu wasilah dalam pembelajaran eh yang kedua pertembungan tamadun Islam dalam dengan tamadun asing kan fenomena alam tamadun Islam telah berinteraksi dengan pelbagai tamadun lain termasuk tamadun Yunani, Rom, India dan Cina ia melibatkan pertukaran barang, budaya dan juga pertukaran pengetahuan yang mendalam sekaligus menyumbang kepada kemajuan sains dan teknologi. Kan? Maka ketika itu pertemuan di antara tamadun-tamadun yang mana apabila berlaku merentasi di antara wilayah satu sama lain maka dia membawa kepada pengaruh dan kesan kan dari sudut persaingan yang sihat tadi itu. Eh? dari sudut kita panggil pertukaran maklumat selain daripada perdagangan dan ekonomi Maka dari sudut kita panggil pengetahuan dan pembelajaran juga mengalami kesan dia tadi itu yang mana dari sudut positif berlakulah persaingan yang yang sihat dalam nak menerajui dari sudut kajian-kajian semasa. Eh? Pertemuan interaksi awal Taban Islam dan Taban bermula penaklukan Mesir. okay, ha, eh, baik. Yang ketiga, sikap dan peranan pemerintah. Dorongan kepada usaha keilmuan, penyediaan sumber kewangan dan negara kepada pengkajian dan penterjemahan ilmu maka di antara uh, kita panggil zaman uh, Abasyah antara zaman yang kita panggil berlaku kerancakan dari sudut kita panggil institusi keilmuan dan uh, penterjemahan eh. Pemerintah yang bijak mentadbir konflik dalaman dan ancaman luaran maka uh, dan kita boleh lihat kestabilan uh, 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 sosial dan politik umat Islam Zaini itu menjadikan mereka lebih fokus dalam bagaimana nak meneruskan kita panggil kegemilangan Islam nah, Kalau berlaku sosial yang tidak sihat ataupun politik yang tak stabil menyebabkan Dia tak boleh nak pergi jauh kan eh? ha. Kalau kan terhadap perdebatan intelektual dan pertandingan ilmu bagi mengukuhkan budaya penyelidikan Maka hasil-hasil kajian dibuka, digalakkan dan dibuat sebagai kita panggil competition Dan adanya kita panggil galakan dari sudut dana-dana yang dibiayai kan eh Antaranya kerajaan Umayyah, Khalifah Al-Walid dan Umar Abdul Aziz memerintahkan penterjemahan dibuat terhadap buku-buku Yunani. Kan? Bila kerajaan Umayyah tadi tu, iaitu selepas zaman Khulafah Ar-Rashidun. Eh? Zaman Nabi SAW, kemudian Nabi Wafat, Khulafah Ar-Rashidun, Pak orang. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar ibn Al-Khattab, Sayyidina Osman, Sayyidina Ali. Kemudian zaman Umayyah. Ini pun dah mula. Kita panggil dari sudut kita panggil perkembangan. Kemudian faktor yang keempat, kewujudan institusi intelektual a pembinaan masjid sebagai tapak institusi terawal maka wazir ketika itu one stop center di situlah kita panggil pusat keagamaan pusat sosial kebajikan pusat uh, kita panggil intelektual kan eh? sampai sekarang masjid menjadi pusat asas keilmuan kan dari situ kita panggil kuliahnya ceramahnya seminarannya kan eh? pada zaman Abbas, ya? abbasiah adalah zaman uh, uh, selepas umayyah jatuh eh Maka kerajaan Islam ketika itu adalah Bani Abbasiyah selepas daripada Zaman Umayyah Majid sebagai institusi pendidikan dalam menyampaikan ilmu-ilmu keagamaan dan cabar ilmu yang lain seperti sains dan teknologi kan, eh? Institusi yang lain adalah seperti Baitul Al-Hikmah, Madrasah dan Universiti Islam Sebagai contoh, Universiti al qawariyin di Maghribi sebagai universiti tertua di dunia oleh UNESCO yang diiktiraf oleh UNESCO dan juga Universiti Al-Azhar di Mesir yang dah uh, umurnya, uh, penubuhannya lebih seribu tahun eh? Maka di situ menunjukkan keilmuan tadi itu telah bermula sekian lama dan berterusan sehinggalah sekarang tadi itu. Kemudian kegiatan penterjemahan. Usaha dimulakan dengan menterjemahkan karya-karya penting dari Tamadu Yuna Farsi India ke dalam bahasa Arab. Kan? Sebab ketika itu Tamadu itu sedang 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 apa namanya sedang uh, maju ataupun dia punya pengaruh Tamadu tadi itu mempunyai kesan kepada dunia maka Uh, umat Islam kita menterjemah supaya kita boleh mengkaji, menerokai dan uh, menganalisis Apa yang dibicarakan oleh Tamadun tersebut Sains-sains Yunani dari Tamadun, uh, Hellenistik, Syria dan India telah diterjemahkan ke dalam Bahasa Arab Antaranya buku karya, Pythagoras uh, seperti The Book of Adam, Kitab ad Tentang psikologi, Kitab Siasat Al-Madan, tentang falsafah politik Ha, jadi proses penterjemah bukan sahaja memastikan pemeliharaan ilmu tetapi membuka ruang kepada pengembangan ilmu baharu tadi tu. Eh, sebab berlaku kita panggil perbincangan muzakarah dari sudut kita panggil uh, penterjemahan dan penulisan yang dibaca dan juga di review tersebut tadi tu. Eh. Baik. Baik kita tengok pencapaian sains dan teknologi dalam tamadun Islam. Zaman keemasan tamadun Islam adalah pada zaman pemerintahan Abbasiyah. Ha, ini keemasan. Walaupun dia bermula sebab pada itu Umayyah, Khulafat Rashidun kan dia sudut pengukuhan sosial dan politiknya pada zaman Abbasiyah tadi tu kemuncak dia iaitu pada abad ke-8 sehingga ke-14 yang mencapai kejayaan dari, dari, segi kekuasaan, peradaban dan ekonomi bandar seperti Baghdad dan Cordova telah menjadi sebagai satu pusat ilmu yang masyur pencapaian ini nah, antara uh, kita panggil uh, garis masa dia bermula zaman Nabi SAW dan Khulafat Rashidin yang mengasaskan kemudian mengembangkan wilayah Islam, kemudian pencapaian pada zaman Bani Umayyah pun meneruskan pencapaian pada zaman Bani Abbasiyah, pencapaian pasca kerajaan Abbasiyah. Selepas pasca Abbasiyah adalah Osmaniyah. Eh? Baik. Pencapaian pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dan khulafa' ar-rasyidin kita boleh tengok asas-asas uh, eh pada zaman Nabi telah telah diletakkan asas sains teknologi dibangun melalui pendekatan terhadap wahyu dan tradisi agama tu yang memimpin agama tu yang menjelaskan berdasarkan ayat-ayat yang tema-tema dia pada ada kaitan dengan saintifik. Nabi SAW alaihi wasallam menggalakkan penggunaan teknologi dalam bidang ketenteraan seperti strategi parit dalam peperangan Khandaq. Jadi dalam bab-bab teknikal, dalam bab-bab yang lebih mudah dan lebih yang mana canggih, Nabi tak tolak. Dan Nabi terima pandangan-pandangan walaupun benda itu uh, daripada pihak yang lain. Selagi mana ada manfaat dan tak bercanggah dengan agama maka itu di, di muka itu yang ditujuk oleh Nabi, panduan dia. Zaman Khulafat Ar-Rashidin, kemajuan dalam pengurusan ilmu dan pentadbiran. Zaman Sayyidina Umar, mendobokkan Batu Mal. Zaman Sayyidina Abu Bakar dan Uthman, mengumpulkan dan kodifikasi Al-Quran maka berlakunya peluasan wilayah Islam sehingga ke benua Afrika kan pemindahan kapal laut ini berlaku pada zaman Sayyidina Osman iaitu laluan laut yang pertama berlaku pada zaman Sayyidina Osman eh baik jadi pencapaian pada zaman Bani Umayyah, zaman pemerintahan Bani Umayyah adalah pada tahun 661 sehingga 750 Masihi eh. Ha, hampir 100 tahun eh. Ha, yang berpusat di Damsyik merupakan satu era penting bagi perkembangan sains dan teknologi kita boleh lihat di antara bentuk-bentuk perkembangan dia seni bina dan kejuruteraan maka apa apa yang apa yang ditonjolkan pembinaan masjid umawi di damsyik dan kubah batu the top of the rock di masjid al-aqsa yang ni ha ni kan kubbatus kubbatus sakhra apa nama dia the top of the rock kemudian ilmu astronomi tak astronomi yunani seperti karya ptolemy ptolemy diterjemahkan ha, dan dibuat kajian diterokai review dan analisis ya eh, dan kemudian kita pun menghasilkan kajian-kajian yang tersendiri. Ilmu perubatan hospital atau bimaristan mula ditubuhkan sebagai pusat rawatan dan pembelajaran perubatan. Nah, ini berlaku pada zaman Umayyah. Baik. Pencapaian pasca kerajaan Abbasiyah ketika kemunduran kerajaan Abbasiyah muncul kerajaan-kerajaan Islam yang lain yang berdiri secara sendiri seperti kerajaan Umayyah di Andalus. ini di Andalus eh. Fatimiyah ini di Mesir. Seljuk, Mamluk, Safawiyah, Mughal Maniyah, dan Uthmaniyah dan Kemudian Osmania lah yang paling uh, besar sekali lah selepas jatuhnya uh, apa Abbasiyah di kota Baghdad eh. Jadi mencontohi Al-Hikmah, Umayyad, Samanid dan Fatimiyah dan ilmi penyimpanan manuskrip. Manuskrip ni adalah catatan-catatan tangan yang lama. Ha, itu maknanya man manuskrip eh. Fatimiyah, Mamluk dan Sejuk, Menteri Kapusakan, Sarah Kripatuligi, iaitu eh, Lampai Osmania. Okay, baik. Sambungan pencapaian pasca kerajaan Basya, kita boleh lihat antara perkara-perkara yang dicapai lagi membangun institusi pendidikan dan hospital kerajaan Mamluk ini yang dibuat oleh kerajaan Mamluk. Pembinaan balai cerap dan alat astrolab kan kerajaan Mamluk ini nak nak tengok kita panggil uh, pergerakan uh, bulan bintang dan sebagainya lah dalam astronomi angkasa eh. Penubuhan Madrasah Nizamiah kerajaan Seljuk. Uh, Okey baik. Ha, seterusnya sumbangan sains Islam kepada kebangkitan Eropah kita boleh lihat Tabanu Islam memainkan peranan penting dalam kebangkitan Eropah melalui pelbagai sumbangan sains dan teknologi terutama pada zaman kemasa Islam eh. Apa sumbangan dia? Metodologi dan keadaan saintifik. Ha, metodologi saintifik yang diasaskan para sarjana Islam berperanan penting membentuk asas pendekatan saintifik moden. Ia mempengaruhi keadaan saintifik yang diambil sarjana barat semasa zaman Renaissance. Contoh Ibnu Al-Haytham dikenali sebagai bapa optik moden memperkenalkan kaedah saintifik dan sistematik. Karya utamanya kitab Al-Manadhir, iaitu buku Optik, menjadi rujukan penting bagi fizik dan astronomi. Roger Bacon, seorang ahli falsafah dan sains Inggeris, banyak mempromosikan penggunaan eksperimen dalam kajian saintifik yang dipengaruhi oleh karya Ibn Al-Haytham, terutama dalam bidang optik, iaitulah karya Bacon seperti Opus Majus telah menekankan pemerhatian dan eksperimen. Seterusnya, penubuhan institusi dan pusat pengajian saintifik. Institusi dan pusat pengajian saintifik berperanan sebagai pusat penterjemahan dan penyebaran idea saintifik yang akhirnya mempengaruhi kebangkitan Eropah. Antaranya baik Al-Hikmah, Madrasah dan Perkembangan Universiti. Kita tahu ada universiti tadi itu ada Al-Qawariyin di Maghribi dan juga al azhar di Mesir. Pusat Astronomi dan juga observ Observatory. Eh. Ha, kalau Baitul Hikmah ni apa? Merupakan institusi eh. Uh, intelektual yang berpusat sebagai pustakaan akademi dan pusat penterjemahan ditubuhkan di Baghdad semasa pemerintahan Khalifah Harun al-Rashid dan mencapai kemuncaknya di bawah Khalifah al-Ma'mun. Terjemahan kitab karya-karya Aristotle, Ptolemy, Euclid, Yunani, India dan Farsi dalam bahasa Arab yang disusun semula dengan penambahbaikan sebab melalui hubungan per perdagangan dan perjalanan ke, ke, ke dalam bahasa asing. Eh? Dan juga dia ada apa ni? Ah, ha, bukan eh? Ha, jadi ini ada juga lah kesan dia kepada zaman Naisen tadi tu berperanan dalam membentuk tradisi pendidikan dalam Taman Islam. Kita lihat Universiti Cordoba di Andalusia terkenal dengan program pendidikan dalam pelbagai bidang. Ha, perubatan, matematik, astronomi, falsafah, sistem kurikulum. Universiti ini menjadi rujukan bagi universiti di Eropah seperti universiti, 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 universiti Bologna dan Universiti Paris. Pengaruh besar yang lain pada sistem ijazah persisilan ianya sebagai mengiktiraf kelayakan pelajar, pelajar melalui pemberian ijazah sebagai lesen untuk mengajar dan berkarya. Kalau pusat astronomi dan observatory, observatory astronomi seperti di observatory Mar di Farsi dan observatory Toledo di Sepanyol banyak menyumbang kepada kemajuan dalam bidang astronomi dan matematik. Karya dari Atusi dan Azhar Kali gabungan pengamatan empirikal kepada dengan teori-teori saintifik telah memberi kesan kepada astronomi Eropah seperti Copernicus. Kan? Ah ha, ni, ni punya sumbangan-sumbangan dia tadi itulah eh. Okay, baik. Oh ni oh ni yang ni kita kecilkan sikit lah. apa? nampak. Okey. Dari sudut peralatan dan teknologi. Baru pula kita tengok pelbagai inovasi saintifik dan teknologi telah menjadi asas kepada pembangunan tamadun barat. Antaranya yang dilakukan oleh ilmuwan Islam seperti al Qali yang menghasilkan astrolab dan alat navigasi yang maju. Kan, digunakan untuk mengukur kedudukan bintang dan planet. Ia telah digunakan oleh penjel penjelajah Eropah seperti Vasco di Gama dan Christopher Columbus. Setelah itu, penciptaan jam air dan jam mekanikal oleh Al-Jazari ditulis dalam bukunya Kitab Al-Ma'rifat Al-Hiyal Al-Handasiyah. Bukunya merekodkan reka bentuk dan fungsi pelbagai peralatan e automatik termasuk jam gajah yang memanfaatkan prinsip kejuruteraan mekanikal yang kompleks dan menjadi asas kepada jam mekanikal moden pada hari ini. Eh. Pengaruh teknologi Al-Jazari dapat dilihat pada jam uh, Strasbourg di Perancis dan jam di Parag uh, Parag di uh, Republik Czech sehingga ke hari ini. Seterusnya memperkenalkan karya ilmiah. Penyebaran karya ilmiah adalah melalui proses penterjemahan yang berpusat di Toledo, Spanyol. Karya-karya ilmiah Islam telah diterjemahkan ke dalam bahasa Latin. Contoh karya Ibn Sina, Ibn Sina, Al-Khawarizmi dan Al-Hitam. Interaksi ini juga berlaku di pelbagai saluran seperti hubungan perdagangan dan perang salib. Pusat pembelajaran seperti Palermo dan Salerno turut menyumbangkan kepada pembina ilmu. Pengaruh tamadun Islam dapat dalam melalui perkembangan universiti di Eropah. Contohnya sistem pendidikan madrasah di Baghdad dan Cordoba diambil sebagai inspirasi. Penubuhan kita panggil sekolah ataupun universiti di di Eropah tersebut tadi tu eh. Ubah suai dan uh, konsep ah uh, Sarjana Islam tidak hanya menerima bulat-bulat ilmu dari Tamadu Yunan, Rup atau India tetapi mereka mengkritik, menyempurnakan, menyesuaikan konsep-konsep tersebut agar lebih praktikal dan selari dengan pemerhatian empirical yang tidak bercanggah dengan syariah lah. Itu yang pastinya. Eh. Contoh Ibn Sina bukan sahaja menerjemahkan karya perubatan Hippocrates dan Galen tetapi membaikinya dengan teori yang baru seperti konsep penyakit menular dan kepentingan diagnosis klinikal. Atusi memperkenalkan Tusi Couple, sebuah model geometri untuk mengartikan aspek sistem pelo, apa, pelo, lemek yang tidak tepat. Memberikan asas kepada teori heliocentrik yang kemudiannya diterima pakai oleh Copernicus. Para sarjana Islam mengharmonikan prinsip falsafah Yunan dengan ajaran Islam. Al-Farabi dan Ibn Rushd mengkritik dan mengubah suai idea Aristotle dan Plato untuk menjadikannya relevan kepada persoalan teologi dan etika dalam tamadun Islam. Maik. Seterusnya sumbangan adalah dari sudut kita panggil penekanan kepada akhlak, ha, akhlak dan juga etika eh. Sarjana seperti Ibn Haytham menegaskan pentingnya kaedah saintifik berasaskan pemerhatian dan eksperimen yang sahih. Sementara Al-Razi menekankan kebajikan dan empati dalam perubatan. Setiap diagnosis perlu dilakukan dengan penuh perhatian dan tanpa sebarang perasaka bagi mengelakkan kesilapan yang boleh merugikan pesakit. Prinsip uh, Perubatan berdasarkan etika ini telah dijadikan sebagai amalan standard di industri Eropah semasa zaman pertengahan. Hal ini telah terbukti bahawa tambah Islam berjaya menggabungkan inovasi saintifik dengan falsafah dan etika yang menjadi penyumbang penting kepada kebangkitan barat itu sendiri. Eh? Baik, banyak dah kita dah tengok tentang sumbangan dia kepada tamadun barat itu kan eh. Jadi kesimpulannya pencapaian sains dan teknologi dalam tamadun Islam telah membuktikan bahawa peradaban ini adalah pemangku utama kepada kemajuan intelektual dunia yang melandaskan kepada nilai-nilai agama Islam, interaksi tamadun dan sokongan pemerintah yang bijak. Ia bukan sahaja menyumbang kepada kesejahteraan Islam tetapi juga memberi asas kepada kebangkitan Eropah melalui peminat ilmu dan teknologi. Jadi itulah yang kita dapat lihat, kita tahu betapa uh, perkembangan Islam tadi itu sangat besar dan juga dia adalah dia menunjukkan bahawasanya Islam juga adalah agama yang tidak mundur ke belakang ataupun yang tidak mengasingkan dari konteks duniawi tetapi memimpin duniawi tadi itu dengan kita panggil prinsip-prinsip agama. Sumbangan-sumbangan dalam sains teknologi, dalam pelbagai ilmu yang lain, astronomi, matematik, fizik, apa, kenegaraan dan sebagainya jelas ada tokoh-tokoh yang ada dalam Islam itu dengan sumbangan masing-masing yang memberikan manfaat kepada seluruh dunia termasuklah apa namanya Uh, di Eropah tersebut mengambil manfaat daripada sumbangan-sumbangan Islam tadi tu. Okey baik, uh, selesai dari sudut kita panggil video tentang topik yang keenam. So jangan lupa untuk a uh, apa respon kepada uh, latihan aktiviti yang dinyatakan dalam link yang telah saya berikan. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.